So, InsyaAllah. Amar, baru-baru ni ada Amar kan berniaga kan? Ah. Sekejap lagi kita nak tanya apa perniagaan yang Amar lakukan. Tapi sebelum tu, baru-baru ni Amar viral lah dekat media sosial. Ah, Sebabnya benar. masa Amar peniaga tu, tiba-tiba datang rakan artis Zizan Razak. Lepas tu, Johan, borong. Zizan, Johan mesti tu datang Ah, ambil. Amar yang masuk kan, borong. Ah. Beli baju Amar sampai Amar punya, sebab saya tengok live tu masa tu, sampai Oh, Amar punya telefon tak berhenti-henti WhatsApp masuk. betul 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 Kan? macam tu. Sampai sampai mengalir air mata Amar. So mungkin Amar boleh cerita sikit masa tu. Masa tu saya masa tu tak sampai, dia baru-baru seminggu lebih macam ni. Ah. Masa tu saya seminggu lebih lepas, saya dalam keadaan yang saya memerlukan wang sedikit, bukan sedikit, banyak juga masa tu. Dan produk saya tak jalan masa tu. Saya memang harap sangat produk saya habis. Dan ketika itu ada seorang hamba Allah yang Allah hantar, Azizan Razak. Dia live sama saya sekejap, lepas tu dia cakap okey beli, lepas tu dia infak kat orang. Lepas tu Zizan suruh letak, Zizan dan ramai orang suruh letak apa apa namanya, apa namanya, bukan nombor telefon, nombor telefon memang saya letak, bank account, bank account dekat saya punya live tu. Oh, tiba-tiba kan banyak orang mesej saya, oh saya transfer ni infak kan, saya transfer ni beli produk awak, nanti awak infak eh. Dan oh, saya memang terus sebab gila. Saya memang berharap sangat benda tu berlaku masa tu. Ha. Saya memang berharap sangat Allah SWT tolong saya. Saya memang berharap, memang berharap sangat. Sebab saya percaya je Allah SWT pasti dan pasti akan tolong saya. Sebab Allah SWT janji dah, kalau saya, kalau kita bantu agama Allah, Allah pasti akan bantu kita. Saya memang tak pernah, sejak-sejak daripada saya berhijrah ni, saya memang tak ada rasa sangsi sedikit sangkaan buruk. Alhamdulillah, saya cuba istiqamah benda tu. Jangan sangka buruk pada Allah. Jangan sangka buruk pada Allah. Dan memang saya syukur sangat Allah SWT bantu saya. Dia hantar sebabnya Zizan, Johan Asari malam tu, lepas tu Zahiri pula bagi, dah pernah try saya punya sambal, bagi komen, semua orang beli. Dan syukur pada tuan-tuan puan-puan yang menderma masa tu, saya bersyukur sangat, terima kasih sangat tuan-tuan puan-puan yang menderma masa tu, saya bersyukur kepada Allah SWT, tuan-tuan puan-puan menderma tu, henti-henti, sampailah ke hari ini. Dan tiap-tiap malam sekarang saya boleh happykan orang yang tengok live saya dengan bagi giveaway. Sampai sekarang.